policies for the gravel. Endo. Tanggal Endo. Aya, olu apa ini? Madah pun kerana ni. Wah apa ini? Olu pete. Makaran ini na beri gelat tiada ber. Naya ulan naya hundi ini jom deh. Jom deh, jom deh.
Aulan. Tanggal gahan betik. Ikman gahan handi bari tik gahan. Kata dia mangga mang gahan. Handi bari. Hari itu jangan nek. Ada male ini. Ini hal haut ke lah. Boleh. Ya, mata na wedi paral ne alutte ho alutte ho Malik go this way and say something quickly go go metering enna puluwan da doctor ha kotering eta hagi me ada go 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 around go ugmani enna da enche enna da jump pass sir aavaga threne sir o better finishing dia malu, kong dia, wait, fridge, mega drive, fridge. Mee clip kalau bawa mana? Mana kita dia bawa tu? Ini kerja siapa ni? Ini kerja. Sir, mee paintless, kocer ada? Kamera hari dalan ni kan, kamera dalan ni. Kita tahu Hari-hari. Hari-hari. Hari-hari.